Salam sejahtera. Saya Cikgu Limzi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Mentada Dalam, Daerah Sekamat, Johor. Hari ini saya akan membentangkan satu kajian tindakan yang bertajuk Kemahiran Merukis Raja Keseimbangan Pendapatan Negara Pendekatan Bocoran Suntikan STM IGX. Ini merupakan salah satu objektif pembelajaran saya iaitu pelajar dapat menghuraikan keseimbangan pendapatan negara dengan melukis gambar raja bocoran suntikan. Saya telah mengajar pelajar apa itu pemboleh ubah suntikan dan pemboleh ubah bocoran. Pemboleh ubah bocoran ialah tabungan, cukai dan import. Di mana tabungan akan diwakili oleh simbol S iaitu saving dalam bahasa Inggeris. Dan cukai diwakili oleh simbol T iaitu tax. Dan import diwakili oleh simbol M. Manakala pemboleh ubah suntikan ialah pelaburan, pembelajaran kerajaan dan ekspor. Di mana pelaburan akan diwakili oleh simbol I iaitu investment, pembelajaran kerajaan diwakili oleh simbol G iaitu government expenditure dan ekspor diwakili oleh simbol X. Dan pelajar seharusnya dapat melukis satu gambar rajah seperti yang berikut iaitu satu garisan yang mencerun ke atas dari kiri ke kanan yang mesti dilabel sebagai S tambah T tambah M iaitu mewakili fungsi bucuran dan satu lagi garisan menentang yang mesti dilabel sebagai I tambah G tambah x iaitu fungsi suntikan tetapi semasa saya semak latihan pelajar saya dapati pelajar salah melabelkan fungsi bucuran dan fungsi suntikan dan menyebabkan markah mereka sangat rendah sebab huraian isi mereka akan berdasarkan gambar raja yang dilukis. Sekiranya gambar raja dia salah, maka huraian isi mereka juga akan salah. Ini merupakan salah satu contoh gambar raja yang lukis oleh pelajar. Kita boleh dapat tengok yang garisan yang melintang tu pelajar telah labelkan sebagai x tambah t dan garisan yang mencurung ke atas tu pelajar salah label iaitu dia tulis I tambah G. Maka huraian AC mereka akan ikut salah. Dalam kelas tersebut terdapat 20 orang pelajar antaranya ada 9 orang pelajar tidak mencapai objektif yang dirancang iaitu menghurai dan melukis raja keseimbangan pendapatan negara dan seterusnya maka AC mereka hanya 1 per 10 atau 2 per 10 dalam AC tersebut. Dengan itu, saya pun tanya kepada pelajar, kenapa mereka tak boleh hafal ataupun salah label fungsi bocoran dan suntikan? Berikut adalah jawapan mereka. Pemilik ubah bocoran suntikan sangat panjang atau banyak, tak dapat dihafal dan tidak dapat kaitkan kenapa tabungan ini diwakili oleh simbol X sepatutnya guna T iaitu huruf pertama dalam tabungan. Tapi sekarang simbol T ini diwakili oleh cukai. Sangat keriru Begitu juga dengan import, diwakili oleh singkatan M dan lain-lain. Saya imbas kembali, semasa saya ajar pemboleh ubah bocoran dan pemboleh ubah suntikan, memang saya guna ayat yang panjang, iaitu pemboleh ubah bocoran ialah tabungan, pekata, cukai dan import, iaitu guna perkataan. Jawapan yang lain yang dibagi oleh pelajar ialah, biasanya eksport dan import merupakan satu kumpulan, tapi di sini, eksport dan import diasingkan satu sebagai fungsi bocoran dan satu lagi sebagai fungsi suntikan sebab sebelum itu bab yang sebelumnya pelajar belajar pendapatan negara eksport dan import merupakan sektor luar negara iaitu dalam satu kumpulan jadi di sini pelajar sudah keriru kerana terpaksa asingkan fungsi bocoran dan fungsi suntikan Daripada jawapan pelajar itu, saya nampak ini merupakan satu masalah yang serius sebab sekiranya pelajar tak boleh menentukan pemboleh ubah bocoran dan pemboleh ubah suntikan, bukan saja dalam soalan esei ini mereka terdapat maka, begitu juga dengan soalan objektif dan soalan kuantitatif. Dalam soalan tahun-tahun lepas, soalan objektif STPM pernah ditanya yang mana berikut tidak merupakan pemboleh ubah suntikan. Dan untuk soalan kuantitatif, pernah ditanya, bentukan fungsi bocoran. Jadi sekiranya pelajar saya tak boleh menentukan pemboleh ubah bocoran dan pemboleh ubah suntikan ataupun mereka terbalikkan fungsi bocoran dan fungsi suntikan, maka mereka tak akan boleh jawab soalan objektif dan soalan kuantitatif. Dengan itu, saya fikir saya perlu berbuat sesuatu untuk bantu pelajar saya. Jadi saya buatkan akan mulakan satu kaedah kajian iaitu untuk membantu pelajar menentukan dan melabel fungsi bocoran dan fungsi suntikan dengan satu kaedah yang boleh pelajar hafal dengan senang. Objektif kajian saya ialah melukis gambar raja keseimbangan pendapatan negara dengan menggunakan pendekatan XTMIGX. Dan nah, objektif khusus saya ialah menentukan pemboleh ubah bocoran suntikan dengan betul dengan menggunakan pendekatan STM IGX. Objektif khusus yang kedua ialah melabel fungsi bocoran dan fungsi suntikan dengan betul dengan menggunakan pendekatan STM IGX. Kajian tindakan saya fokus kepada sembilan orang pelajar yang terdiri daripada empat pelajar lelaki dan lima pelajar perempuan yang salah melebarkan fungsi bocoran suntikan. Iaitu yang mereka buat soalan isi yang salah pada awal pembelajaran saya. Maka isi mereka saya sudah catat iaitu kita boleh nampak antara sembilan orang tersebut ada seminar orang ada enam orang pelajar dapat satu markah saja dan tiga orang pelajar dapat dua markah. Soalan esay yang sama saya bagi kepada sembilan orang pelajar tersebut dan sekarang saya guna kaedah STMIGX. IGX. Saya memperkenalkan dengan menggunakan perkataan sahaja iaitu saya akan tulis bocoran sama suntikan. Saya tak akan guna ayat yang panjang, hanya guna dua perkataan sahaja. Seterusnya, saya guna singkatan sahaja iaitu STM IGX. Saya guna singkatan untuk setiap uh, bocoran tu, dan saya memperkenalkan satu ayat. Saya tidak makan ikan goreng X. Di sini saya akan guna setiap huruf pertama dalam setiap perkataan, iaitu saya saya guna S mewakili singkatan S, saving, dan tidak saya wakili dengan simbol T iaitu tax dan seterusnya. Jadi pelajar akan hafal ayat yang senang iaitu saya tidak makan ikan goreng X. Jadi mereka tidak akan terbalikkan fungsi bocoran dan suntikan. Seterusnya, untuk melabelkan fungsi bocoran dan fungsi suntikan pun cara yang sama. Selepas mereka lukis gambar raja yang seperti yang saya tunjukkan, garisan yang mencurun ke atas dari kiri ke kanan dan garisan melintang. Selepas itu, pelajar akan guna ayat yang ringkas yang saya memperkenalkan tadi. Iaitu, saya tidak makan ikan goreng S. Lepas itu, baru mereka guna huruf pertama setiap perkataan, iaitu S tambah T, I tambah, G tambah X, S, T, M, I, G, Dengan itu, pelajar saya tidak akan terbalikkan fungsi bucuran dan fungsi suntikan. Sebab dia akan ikut ayat, saya tidak makan ikan goreng X. Dengan itu, huraian esei pelajar juga akan ikut betul. Setelah saya memperkenalkan cara yang ini, pelajar saya lebih yakin untuk melukis raja keseimbangan pendapatan negara. Ini merupakan salah satu contoh pelajar. Dia volunteer untuk menerangkan raja keseimbangan pendapatan dalam kelas. Dalam papan tulis, dia terus lukiskan raja tersebut dan dia labelkan STM IGS dengan betul. Cara yang sama, mereka juga akan guna untuk soalan objektif dan soalan kuantitatif. Sebelum mereka menjawab setiap soalan itu, mereka akan tuliskan dulu STM IGS. Mereka guna ayat yang senang, saya tidak makan ikan goreng X. Latihan esei yang tadi saya juga bagi kepada kumpulan sasaran saya dan selepas saya tanda latihan AC pelajar, saya dapati ada banyak peningkatan dari segi markah AC pelajar. Kita boleh bandingkan markah ujian pra dan markah ujian post. Kita boleh nampak sebelum saya memperkenalkan STM IGS, yang sebenarnya orang pelajar ini hanya dapat 1 atau 2 markah sahaja. Setelah saya memperkenalkan pendekatan STM IGS, pelajar boleh dapat markah penuh iaitu 10 markah. Jadi kita boleh buat kesimpulan dengan menggunakan kaedah singkatan ini, kita boleh bantu pelajar hafal fakta dengan senang dan menyebabkan huraian esei mereka juga akan betul. Maka, saya akan gunakan kaedah singkatan yang ini untuk pelajar untuk hafal fakta-fakta yang penting. Contohnya, dalam bab yang seterusnya untuk dasar kewangan itu, untuk selesaikan masalah inflasi dan deflasi, pelajar saya juga sentiasa terbalikkan kaedah dasar kewangan dan kaedah untuk mengatasikan inflasi dan deflasi. Kalau saya boleh gunakan kaedah singkatan ini, maka pelajar saya juga tidak akan terbalikkan masalah inflasi dan deflasi. Dengan itu, sekian terima kasih.